Lambai lambai la Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Saudara-saudari bakal-bakal jemaah haji yang dirahmati Allah, bersama-sama kita dalam Radio an-nur Majlis Agama Islam Negeri Johor dalam siri ceramah ibadah haji khusus tajuk uh, larangan bagi jemaah haji wanita di antaranya pertama menutup muka jika seorang wanita yang berada dalam ihram haji yakni setelah berniat haji dilarang untuk menutup mukanya dengan kain tudung kerana terlupa atau tidak sengaja hendaklah dia menanggalkan kain tersebut daripada mukanya dengan segera apabila dia ingat atau diperingatkan dia tidak berdosa dan tidak dikenakan denda jika dia mengalengahkan dalam keadaan dia mampu berbuat demikian maka dia berdosa dan dikenakan dam iaitu tahir dan takdir yang kedua seorang bakal-bakal haji, seorang haji wanita yang berada dalam ihram di benarkan memakai topeng, yakni topeng muka, Mas. Untuk menutup hidung dan mulut kerana sesuatu keperluan, kerana hajat. Dia tidak berdosa tetapi dikenakan dam tahir takdir. Setiap kali berihram hanya dikenakan dam sekali saja. Yang ketiga, seorang wanita yang berada dalam ihram boleh menutup muka dan hidungnya dengan tangan untuk mengelakkan habuk masuk ke dalam hidung dan mulutnya tanpa dikenakan dam. Yang keempat, jemaah haji wanita dalam ihram tidak boleh memakai cermin mata yang besar, uh, yang besar bingkai dan cerminnya pula melengkap, melekap di pipi serta menutup sebahagian mukanya. Yang kelima, jemaah haji wanita yang berada dalam ihram tidak boleh memakai sesuatu yang menutup kawasan muka seperti anak telekung yang menutup sebahagian besar dahi. Begitu juga dengan pelekat ubat yang menutupi sebahagian besar dahi. Sekiranya berbuat demikian, maka dikenakan dam, iaitu tahir takdir, pengiraan dam sekali saja dalam satu tempoh ihram. Kemudian seterusnya yang keenam, Orang laki juga boleh menutup mukanya semasa ihram kerana larangan ini hanya khususkan untuk wanita. Jadi orang laki dibolehkan menutup mukanya semasa ihram kerana ini khusus untuk wanita saja. Saudara-saudara sekalian, memakai sarung tangan. Larangan ini melibatkan jemaah haji lelaki dan wanita. Dibolehkan memasukkan tangan ke dalam kantung kain yang berisi batu untuk melakukan lontaran jamrah semasa dalam ihram dibolehkan melindungi tangan di sebalik kain tudung atau kain ihram kemudian wangi-wangian dilarang bagi jemaah jemaah haji menggunakan wangi-wangian di badan makanan minuman dan menghidunya ke dalam hidung larangan ini melibatkan jemaah haji lelaki dan wanita di mana seorang yang berada dalam ihram boleh menggunakan ubat gigi walaupun wangi alasannya ubat gigi sabun mandi kerana nak bersihkan shampoo, minyak angin kerana ubat walaupun berbau wangi ini kerana penggunaannya di atas niat untuk kebersihan dan untuk perubatan bukannya untuk berwangi-wangian Begitu juga boleh mengambil makanan dan minuman yang berperisa wangian kerana bahan yang diperlukan itu adalah untuk menyedapkan makanan atau minuman tersebut saja. Kemudian, jika seorang yang berada dalam ihram memakai atau menghidu wangian kerana terlupa atau tidak sengaja, hendaklah dia menghilangkan kesan bau-bauan tersebut dengan segera apabila dia ingat atau diperingatkan. Dia tidak berdosa dan tidak dikenakan dam. Jika dia melingah-lingahkan untuk membuangnya dalam keadaan dia mampu berbuat, maka dia berdosa dan dikenakan dam. Kemudian jika yang sedang berada dalam heram, dicalit atau disembuh dengan minyak wangi oleh kawan-kawan atau orang lain pada badan dan pakaian tanpa kerelaannya, hendaklah dia menghilangkan kesan wangi yang tersebut dengan segera dan tidak berdosa dan tidak dikenakan dam. Tapi jika dia melengah-lengahkan dalam keadaan dia mampu berbuat demikian, maka dia berdosa dan dikenakan dam tahir tak takdir. Saudara sekalian, seorang yang berada dalam ihram hendaklah berhati-hati ketika mahu mengucup hajat suat. Jika mampulah. kerana dikhawatiri ia dilumur dengan wangian. Jika ditahui ia dilumur dengan wangian, wangian haram mengucup hajat suat itu kerana ada wangian kerana dia dalam ihram jika dia mengucap ajak suat dalam keadaan tidak mengetahui dilumur dengan minyak wangi maka hendaklah dia menghilangkan kesan wangian tersebut dengan segera dia tidak berusaha dan tidak dikenakan dam jika dia tidak menghilangkan kesan wangian tersebut dengan segera dia berdosa dan dikenakan dam tahir dan takdir saudara-saudari bakal-bakal jamaah haji yang dihormati Allah jika memakai bau-bauan pada badan atau pakaian sebelum ihram kemudian menanggalkan pakaian ihram tersebut dan memakai semula serta wangian masih ada dalam keadaan ia terdapat dua pendapat satu menurut pendapat Al-Asah dikenakan dam tahir takdir yang kedua pendapat Muqabil Asah tidak dikenakan dam kerana pada kebiasaannya pakaian yang dipakai dan ditanggalkan perbuatan tersebut dimaafkan kerana ia satu kebiasaan. Saudara saudara sekalian, Wangian yang dipakai pada badan kemudian melekat pakaian pada pakaian ihram melalui peluh boleh dipakai semula kain ihram tersebut walaupun telah ditanggalkan dan tidak dikenakan dam. Seterusnya, Ka'bah dan kelambunya juga Berdimur dengan wangian. Jemaah yang berada dalam ihram tidaklah berhati-hati, berjaga-jaga ketika merapatkan tubuh ke dinding Kaabah atau kelambu Kaabah supaya tidak tidak menikmati wangian tersebut. Dia hendaklah bersegera menjauhkan diri jika menghidu wangian tersebut. Jika tidak bersegera menjauhkan dirinya, ia berdosa dan dikenakan dam. Kemudian memakai lotion pelindung sinaran matahari atau uh, ungu dibolehkan dengan tujuan perubatan dengan tujuan perubatan. Kemudian penggunaan tisu lembap yang terdapat wangian eh, berwangian tidak boleh digunakan semasa dalam ihram. Seterusnya makan minyak di kepala, janggut dan semua bulu muka selain yang tumbuh di pipi dan di dahi. Larangan hanya menyebabkan lelaki dan perempuan. Jika seorang yang berada dalam ihram memakai minyak pada bahagian tubuh yang tidak dibenarkan secara terlupa atau tidak sengaja, hendaklah dia menghilangkan kesan minyak tersebut dengan segera apabila dia ingat atau diperingatkan. Jika dia tidak menanggalkan, maka dia berdosa dan dikenakan dam. Saudara selesaian para jemaah sekalian, kecantikan menanggalkan rambut atau bulu dari mana-mana anggota badan. Larangan has bagi melibatkan lelaki dan perempuan Jika seorang yang berada dalam ihram Menanggalkan rambut dan bulu secara sengaja Tidak dikenakan dam Atau terlupa Dia tetap dikenakan dam Jika seorang yang berada dalam ihram Menanggalkan rambut Atau bulu secara sengaja Tidak sengaja Atau terlupa Dia tetap dikenakan dam Tahir taklir tidak berdosa jika perkara ini berlaku secara tidak sengaja atau terlupa. Tapi berdosa jika dengan sengaja. Kemudian seterusnya, jika seorang yang berada dalam ihram telah gugur rambut atau bulu kerana menggosok ketika mandi atau mengambil uduk, walaupun rambutnya jenis mudah gugur, dia dikenakan dam tetapi tidak berdosa. Jika rambut tersebut gugur dengan sendiri, maka tidak dikenakan dam. Kemudian tidak dikenakan dam ke atas orang yang berada dalam ihram yang mendapati rambut atau bulu yang gugur atas tilam dan bantal ketika bangun daripada tidur. Begitu juga keadaannya bagi wanita yang keguguran rambut pada uh, serkap kepala dengan syarat keguguran rambut bukan usaha dan perbuatan tangan sendiri. Kemudian seterusnya, petugas perubatan boleh bercukur rambut atau bulu pada pesakit yang berada dalam heran untuk melakukan pembedahan kerana keperluan. Kemudian, jika dibuang kulit yang terdapat bulu, maka tidak berosa dan tidak dikenakan dam kerana bulu sebut mengikut kulit. Saudara saudara setakat itulah saja perangan saja perkusian kita pada siri ini. Mudah-mudahan kita dapat bersama lagi pada siri-siri yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.